akan sambung yang minggu lepas. Yang minggu lepas itu ialah mengenai hotel. Minggu ini ialah mengenai dua bangunan yang lagi mahal. Saya agak terlewat untuk hantar anak ke preschool, so I'm going to be quite quick dan juga go direct to the point. Yang soalan yang lain-lain ataupun apa dia tu nanti mungkin saya boleh jawab kemudian. Jumaat lalu saya telah tunjukkan bagaimana hak milik Hotel Grand Plaza Kensington yang kononnya dibeli oleh anak syarikat Felda, iaitu Felda Investment Corporation Sdn Bhd ataupun FIC, sebenarnya didaftarkan di atas nama sebuah syarikat offshore yang walaupun namanya hampir sama dengan syarikat yang dikatakan anak syarikat Felda itu, iaitu FIC London Hotel Private Limited, tetapi ia syarikat yang berlainan kerana ia didaftarkan di British Virgin Islands BVI dan tidak dimiliki oleh Felda kerana tidak ada penyata-penyata rasmi Felda yang menyebut bahawa ia mempunyai sebuah syarikat yang dinamakan FIC London Hotel Private Limited di BVI. Semakan dengan penyata-penyata rasmi Felda tidak menunjukkan bahawa syarikat yang ditubuhkan di BVI itu adalah sebahagian dari kumpulan Felda. Felda menyatakan di dalam penyata kewangan yang diaudit yang terkini, iaitu bagi tahun kewangan 2015, bahawa anak syarikatnya yang memegang pelaburan hotel ini ialah FIC London Hotel Private Limited yang ditubuhkan di United Kingdom dan dimiliki sepenuhnya oleh FIC. Ini ialah yang saya telah bentangkan hari Jumaat yang lalu, tidak dilaporkan hampir semua oleh media kecuali mungkin ada satu atau dua saja, mungkin atas sebab-sebab yang kerana terlalu sensitif, sehingga kini tidak ada sebarang jawapan dari mana-mana pihak mengenai soalan paling utama yang saya timbulkan, iaitu jika Felda yang membayar kos membeli hotel itu dan kosnya dilaporkan sekitar 330 juta ringgit, kenapa hak miliknya itu didaftarkan di atas nama syarikat lain yang syarikat itu penuh kerahsiaan dan kita tidak akan tahu siapa yang sebenarnya di belakangnya. Dan kalau perkara itu yang soalan saya ini Felda ada ataupun Tan Sri Syahri Samad ada jawapan yang baik, maka kami nak tahu siapa sebenarnya pemilik syarikat BVI itu. Kemudian tunjukkan buktinya kepada orang ramai. Jangan takut ya. Malangnya jawapan yang paling pintar setakat ini yang diberikan oleh Tan Sri Syahri Samad ialah saya, ialah dia kata maksudnya saya lah, jawapan yang dilaporkan di dalam Sinar Harian yang saya bentangkan tidak dilaporkan oleh Sinar Harian saya rasa ataupun akhbar lain, tetapi jawapan Tan Sri Syahri Samad itu dilaporkan dan jawapan yang diberikan dan dilaporkan oleh Sinar Harian dan juga Berita Harian ialah saya macam terlepas kapal, saya tertidur 3 bulan kerana kononnya ini bukan benda baru. Ini kan kata Tan Sri Syahri Samad, ini kan dah lama disiasat, jadi apa yang nak bising dan tak ada benda baru yang saya nak bawa. Saya tidak ada mood lah untuk melayan komen sebegitu daripada seorang pengerusi Felda. Kerana pertamanya saya bukan pengerusi Felda yang makan gaji macam dia, dan saya sebenarnya kalau saya nak tidur pun tak ada masalah. Kalau saya tertidur 3 bulan ke 5 bulan pun tak apa, kerana bukan saya yang makan gaji untuk menjaga harta rakyat melalui Felda. Saya tak pikul lah mana itu. Jadi kalau saya tak ambil tahu langsung pun mengenai Felda ni pun kes saya lah, kerana saya bukan bertanggungjawab. Jadi kalau dia nak buat lawak ataupun dia rasa itu selamat dengan bagi kenyataan yang kurang cerdik seperti itu, itu terpulang kepada dia. Tetapi apabila Tan Sri Syahri, iaitu seorang
pimpinan kanan UMNO Barisan Nasional yang diberikan amanah untuk menjaga harta rakyat di dalam Felda, dia tidak rasa malu dan tidak rasa terpanggil untuk menerangkan isu yang paling penting yang saya timbulkan. Saya tak timbulkan soal ada berlaku salah laku, perlu siasat. Itu semua orang tahu. Cuma kita tunggu dah lama, tak ada cerita. Yang paling penting saya timbulkan hari Jumaat lalu ialah Felda bayar, tetapi hotel itu didaftarkan hak miliknya atas nama lain, atas syarikat lain yang setakat ini rekod menunjukkan bahawa ia bukan milik Felda. Sebab yang SPRM siasat seperti yang dilaporkan setakat ini ialah bahawa siasatan itu berkisar kepada bayaran lebih yang dibuat oleh pihak tertentu yang merugikan Felda. Yang itu kita tahulah, ada orang kata 60 juta, 90 juta, yang itu saya pun dah tunjukkan. Tetapi belum ada lagi yang beritahu bahawa Felda kena tipu sedemikian rupa. Bayar 330 juta tetapi hak miliknya didaftarkan kepada orang lain. Jadi sebab itu saya tidak akan melayan Tan Sri Syahrir nak cerita siapa tidur. Dia nak main polemik politik terpulang kepada dia. Kerana ada perkara yang lebih besar yang saya akan kongsi pada hari ini, iaitu kalau minggu lepas mengenai hotel berjumlah 330 juta ringgit. Hari ini saya nak tunjukkan sekitar 1 bilion ringgit daripada pelaburan Felda di London juga berada dalam keadaan yang sama. Felda bayar, daftar hak milik atas nama orang lain. Baik. Sejak tahun 2015, Felda di bawah kepimpinan Tan Sri Isa Samad mula terlibat di dalam sektor hartanah secara besar-besaran. Jika sebelum itu Felda hanya membeli hartanah-hartanah yang sudah siap dibina melalui sebuah lagi syarikat yang ditubuhkan, iaitu FIC Global Limited, yang sepatutnya adalah anak syarikat kepada FIC, iaitu anak syarikat pelaburan Felda. Felda mula terlibat di dalam pembangunan pembinaan bangunan-bangunan pula sejak tahun 2015. Saya tunjukkan nota 44 dari penyata kewangan di audit Felda bagi tahun 2015 yang menyenaraikan FIC Global Limited sebagai anak syarikat milik penuh Felda yang ditubuhkan di United Kingdom. Saya highlight dengan kotak di situ. 44A, maklumat syarikat-syarikat subsidiary, dan salah satunya selain daripada Grand Plaza Kensington dan yang lain-lain ialah FIC Global Limited, negara penubuhan United Kingdom, dan aktivitinya ialah pegangan pelaburan hartanah. Pembabitan Felda di dalam projek-projek yang membina pembangunan kediaman untuk disewakan kepada pelajar-pelajar ini, mula dia beli service apartments di Grand Plaza Service Apartments di Bayswater. Kemudian dia beli hotel yang dinamakan semula sebagai Grand Plaza Kensington. Dan bermula tahun 2015, dia mula terlibat di dalam pembangunan hartanah untuk membangunkan unit-unit kediaman yang disewakan kepada pelajar-pelajar. Dan perkara ini dilaporkan secara besar-besaran di media tempatan. Saya ambil yang satu daripada New York Times, kerana kita kena tunjukkan daripada media mereka. Yang ini besar-besaran, Felda Hostel in Wembley, a big hit. Ini bangunan dia. Next one tu kalau kita boleh tunjukkan ya. Yang ini dilaporkan 18 Oktober 2015. London, a stone's throw, blah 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 ni, tapi boleh tengok. Felda House Wembley offers the ideal place with facilities that cater for every student's needs. The
18 floor building with the Felda corporate color throughout the fully equipped student accommodation, towers above other buildings in the area, overlooking Wembley Stadium, as well as the soon to be completed second Felda hostel with 872 rooms. Felda House Wembley, which was completed in July this year, ya maksudnya July 2015, cost £58.5 million, the equivalent of 380 million ringgit, and was immediately swarmed by students from all over the world. Itu ialah laporan daripada NST sendiri, kan boleh tengok eh. Baik. Maka projek pertama yang Felda terlibat ialah Felda House Wembley ini yang disiapkan dalam tahun 2015 dan beralamat, kalau boleh tunjukkan the next screenshot eh. Alamatnya ialah di 575 North End Road, Wembley HA90UU, dan ini ialah daripada crmstudents.com, iaitu ejen yang besar di UK yang terlibat memberi sewaan kepada pelajar-pelajar. Jadi kita boleh sahkan di sini bahawa alamat Felda House ialah 575 North End Road, Wembley HA90UU, kerana itu ialah maklumat untuk kita semak geran hak milik nanti. Saya tunjukkan beberapa kepingan gambar bangunan dan juga bilik-bilik di dalam Felda House ini. Memang lumayan, tidak seperti bilik-bilik di rumah makcik-pakcik yang kuat sokong UMNO dekat Felda-Felda. Ini dia. Next one. Yes. Dan projek kedua yang disiapkan pula, juga satu lagi projek kediaman pelajar juga. Kalau tadi dinamakan Felda House, projek kedua yang disiapkan oleh Felda dan melibatkan wang yang tinggi juga dinamakan Grand Felda House. Yang pertama Felda House, yang kedua Grand Felda House, dan ia dilaporkan, kalau boleh tunjukkan screenshot daripada The Sun, ini dilaporkan 29 Julai 2016, dan ia dilaporkan disiapkan di tapak yang sama berharga 109.26 juta pounds ataupun bersamaan sekitar 656 juta. Dan diterangkan secara jelas, Felda Investment Corp FIC, the investment arm of the Federal Land Development Authority, has made its second investment in the student accommodation market in London, Grand Felda House. The construction of Felda House Wembley, located in the heart of Wembley, was completed in July this year. Itu salah sebenarnya, sepatutnya Grand Felda House Wembley, at the total cost of 109.26 million in a statement yesterday. Ya, baik. Nah, baik. Ini yang penting. Okay. Saya akan tumpu kepada Grand Felda House Wembley dalam sidang media yang lain, kalau tidak lama sangat. Saya nak tumpu kepada yang pertama, iaitu Felda House Wembley yang kita tunjukkan bangunan dan juga bilik-bilik yang cantik tadi. Oleh kerana kita dah tahu apa yang terjadi kepada Hotel Grand Plaza Kensington, maka saya ambil inisiatif untuk menyemak geran hak milik Felda House yang pertama tadi, yang berjumlah kosnya 380 juta ringgit, untuk memastikan bahawa projek itu dan hartanah Felda House itu benar-benar hak miliknya didaftarkan atas nama anak syarikat Felda. Kerana kita telah the discovery hari Jumaat yang lepas, dalam kes Hotel Grand Plaza Kensington, walaupun dibeli dan dibayar dengan wang Felda, tetapi hak miliknya didaftarkan di atas sebuah syarikat BVI yang kita tidak tahu hak miliknya, kerana syarikat BVI itu walaupun namanya hampir sama, tetapi pemiliknya dirahsiakan. Maka saya rasa semua boleh jangkakan sekarang where we are. Maka saya sertakan geran hak milik Felda House di alamat 575 North End Road, Wembley,
yang saya beli pada harga 3 pounds daripada His Majesty's Land Registry ataupun pendaftar tanah UK. Cuba tengok. Geran ini saya dapati dan saya beli pada 12 Oktober, 2-3 hari yang lalu. Jadi ini terkini. Dan cuba tengok registered owners ataupun pemilik Felda House, address of the property, Felda House 575 North End Road. Ia adalah satu lagi syarikat yang rahsia, iaitu BVI FIC Global Limited. Nama sama, peguam sama, tetapi ia adalah syarikat BVI juga, bukan ia membesarkan. Baik. Jadi tengok betul-betul, memang sah, dah besar tu. Oh, Ramesh, sebesar-besar tu aku tengok ni. Baik. Sekali lagi, syarikat yang memiliki hak milik Felda House ialah sebuah syarikat yang namanya sama dengan anak syarikat Felda yang diisytiharkan di dalam penyata kewangannya. Sebab tu kalau tengok dia dalam penyata kewangan Felda yang diaudit, nama anak syarikat seperti yang saya tunjukkan dalam nota 7, nota 44 tadi, ialah belum lagi, it's okay, namanya ialah Felda Global Limited. Tetapi ia syarikat yang berlainan, kerana ini bukan syarikat yang didaftarkan di London, tetapi ia syarikat BVI. Dan syarikat BVI, kita semua tahu, kita takkan dapat tahu siapa pemilik sebenar kerana undang-undang BVI merahsiakan. Semakan ke atas rekod Felda yang boleh disemak oleh orang awam setakat ini juga menunjukkan tidak ada apa-apa anak syarikat Felda yang bernama FIC Global Limited yang didaftarkan di BVI. Maka saya ingin tegaskan pada hari ini penemuan kita bahawa bukan sahaja hotel berharga 330 juta ringgit yang dibeli dengan menggunakan wang Felda yang hak miliknya didaftarkan di atas sebuah syarikat rahsia di BVI. Kini pada hari ini saya tunjukkan bahawa pelaburan terbesar Felda di London, iaitu projek-projek Felda House, dan selepas ini dalam yang akan datang kita juga boleh tunjukkan Grand Felda House yang pelaburannya berjumlah 1.036 bilion ringgit juga didaftarkan di atas satu lagi syarikat rahsia, iaitu FIC Global Limited yang didaftarkan di BVI. Saya sangat-sangatlah berdoa supaya adalah seorang ketua cawangan UMNO Felda yang menjadi pemilik syarikat BVI itu, paling kurang dapat balik kepada orang Felda. Kalau kita perhatikan geran tadi, ya, geran hak milik yang saya tunjukkan tadi, kalau go back to geran, actually memang senang, ya, yang ada color merah, yang kotak merah, ya. Cuba tengok ada price stated 10 million pounds. Di atas grant itu ada menunjukkan, dan can come back to the screen, ya. Di atas grant itu ada menunjukkan harga yang didaftarkan di bersama-sama dengan grant ini yang berjumlah 10 juta pounds ataupun 60 juta ringgit. Saya rasa peliklah, saya tidak yakin bahawa untuk membina satu bangunan yang mewah yang besar itu hanya melibatkan harga 60 juta ringgit. Oleh sebab itu, maka saya telah buat beberapa semakan yang lain untuk mendapatkan maklumat lebih lanjut sebenarnya apakah 60 juta ringgit yang didaftarkan bersama-sama dengan hak milik Grand Felda House itu. Semakan saya mendapati sebenarnya, sekali lagi kita tidak terkejut bahawa Felda House telah dicagarkan kepada bank yang sama seperti mana juga Hotel Grand Plaza Kensington dicagarkan yang kita tunjukkan minggu lalu. Felda House ini juga dicagarkan kepada bank yang sama, iaitu Bangkok Bank Public Company Limited. Dan sebab itu nilai 60 juta ringgit itu ada di dalam geran hak milik kerana Bangkok Bank Public Company Limited sekarang ini letakkan charge di dalam hak milik itu kerana dia ada tuntutan ke atas geran hak milik dan Felda House itu. Maka sebab itu 60 juta itu ada di situ. Saya beranggapan bahawa 60 juta itu
adalah jumlah yang dipinjam dari Bangkok Bank Public Company Limited, maka sebab itulah jumlah 10 juta pounds ataupun 60 juta ringgit itu ada di dalam geran hak milik. Maka saya seperti biasa pergi semak, saya pergi cari perjanjian untuk saya semak dengan lebih lanjut. Saya sertakan perjanjian pinjaman yang mencagarkan Felda House ini kepada Bangkok Bank Public Company Limited. Cuba tengok namanya Bangkok Bank Public Company Limited, kalau turun ke bawah lagi. The next one, mana? Company yang mencagarkannya, FIC Management Houses Private Limited. Kalau tengok yang the next one, muka surat depan perjanjian, bukan yang ini, man. Yang yes, this one. Yes, yang ini kalau besarkan sedikit, dia tak ada print screen. Oh, it comes together, is it? Well, this one dulu, okay. Dia banyak sangat, so kadang-kadang kita pun. Ini ialah perjanjian pinjaman di antara FIC Management Houses Private Limited dan Bangkok Bank Public Company Limited. Is a debenture in relation to the liabilities of the company, iaitu FIC Management, to Bangkok Bank Public Company Limited. Salinan ini disahkan benar oleh Wang Siu Yong, peguam bela dan peguam cara. Dan saya ingat beliau yang dipanggil oleh SPRM. Jadi SPRM tahu benda ni, kerana saya ingat saya dah semak laporan berita. Dan memang tak silap saya, ada peguam yang bernama Yong, daripada Yap Pen Yong, kalau tak silap saya lah, yang dipanggil. Dan saya ingat ini beliau. Tunjukkan yang seterusnya, Aiman, iaitu Schedule 1 Property. Ini ialah sebahagian daripada pinjaman untuk saya tunjukkan bahawa Felda House telah pun wall bawah. Kalau tu, dia tak ada print screen. Kalau tidak, because I gave a print screen yang Schedule 1 Part 1 Registered Property, yang menunjukkan bahawa leasehold dia, kalau macam tu di last page, Aiman, ujung sekali. Tapi tak apa, it's alright. Saya rasa yang penonton boleh tengok, saya akan sertakan nanti di blog saya. Perjanjian pinjaman itu ada Schedule 1 yang menyenaraikan property, dan property yang disenaraikan sebagai cagaran itu ialah, yes, this one, leasehold land and buildings known as Felda House, 575 North End Road, Wembley, HA90UU, demised by a lease dated on or about the date of this deed and made between FIC Global Limited and FIC Management Houses Private Limited, dan juga mana-mana registered property yang lainnya. Dan itu nama FIC Global Limited, iaitu syarikat BVI tadi, dan juga FIC Management Houses, iaitu anak syarikat Felda. Tunjukkan certificate of the registration. Ya, maka oleh kerana pinjaman itu, maka dimasukkan di pendaftar hak milik di UK, satu sijil tuntutan ke atas hak milik Felda House, dan ini didaftarkan bertarikh 15 Februari 2016, dan dia difailkan oleh FIC Management Houses yang menandatangani perjanjian dengan bank tersebut. Baik, back to screen. Saya tak pasti sama ada penonton di luar dah perasan ada sesuatu yang tidak kena, kerana walaupun kita ada semua dokumen itu, ada sedikit keraguan kerana sijil cagaran yang saya tunjukkan tadi didaftarkan di atas nama yang terlibat mencagarkan itu. Syarikat yang dimasukkan nama itu ialah FIC Management Houses Private Limited, kerana perjanjian pinjaman itu di antara FIC Management Houses Private Limited dan Bangkok Public Bank, Bangkok Bank Public Company Limited. Tetapi guran hak milik
Felda House itu sebenarnya bukan atas nama FIC Management Houses Private Limited. Ia atas nama FIC Global, iaitu syarikat BVI yang kita tak ketahui siapanya. Jadi you have a situation whereby the owner of the Felda House is registered as FIC Global, yang syarikat BVI, dan ada tuntutan daripada Bangkok Bank Public ini because of a loan of 10 million pounds. Tetapi yang menandatangani perjanjian mendapatkan pinjaman daripada Bangkok Bank Public Company itu bukannya FIC Global BVI yang ada hak milik ke atas Felda House. Ada satu lagi syarikat, iaitu FIC Management Houses. Maka saya pun semak lagi siapa pula FIC Management Houses ini, dan saya boleh tunjukkan sijil penubuhan syarikat. FIC Management Houses Memorandum of Association ialah sebuah anak syarikat milik penuh Felda Investment Corporation Sdn Bhd. Yang ini memang betul-betul anak syarikat Felda, ya. Dan maka saya pun semak untuk saya pastikan kalau ini anak syarikat milik Felda dan ia ada perjanjian mengambil pinjaman dengan Bangkok Bank sehingga kan namanya masuk di dalam sijil yang difailkan kerana ada tuntutan ke atas hak milik. Maka saya semak penyata kewangan terkini FIC Management Houses untuk saya pastikan bahawa pinjaman yang diambil itu masuk ke dalam akaun FIC Management Houses ini, kerana dia yang masuk pinjaman yang menandatangani ada perjanjian seperti yang saya tunjukkan tadi. Maka saya tunjukkan penyata kewangan terkini yang diaudit 31 Disember 2016, ya. Tunjukkan yang paling penting, iaitu balance sheet yang kedua, statement of financial positions. Baik, ya. Mungkin besarkan sikit Aiman, ya. Ini ialah balance sheet ataupun statement of financial position FIC Management Houses, iaitu anak syarikat milik penuh Felda. Dan cuba tengok, ya. Debtors, creditors, amounts falling due within 1 year. Maksudnya, dia punya pemutangnya ialah pemutang yang perlu dibayar di dalam 1 tahun sahaja. Maksudnya, memang sah bahawa dia tidak ada pinjaman. Kerana kalau ada pinjaman, itu ialah pemutang yang perlu dibayar lebih daripada 1 tahun. Jadi, saya daripada sini saya dah boleh tahu bahawa tidak ada pinjaman yang diambil oleh syarikat FIC Management Houses. Sedangkan pada masa yang sama di dalam pendaftar hak milik UK ada pula satu perjanjian di antara FIC Management ini dengan satu bank, iaitu Bangkok Bank Public, yang ada pinjaman. Jadi pelik, ya. Untuk saya pastikan bahawa dia benar-benar tidak ada pinjaman, maka saya semak nota 12 daripada penyata kewangan terkini yang diaudit. Kalau tunjukkan the next one, besarkan, ya. Creditors amount falling due within 1 year. Tidak ada pinjaman. Yang ada trade creditors, amounts owed to group undertakings, accruals and deferred income, social security and other taxes and other creditors, dan tidak ada mana-mana jumlah 10 juta pounds yang ditunjukkan. Maka jelas bahawa kita ada dunia paling hebat sekali. Anak syarikat milik penuh Felda ini ada pinjaman yang dia tanda tangani tapi tak keluar dalam pinjaman ini. Saya tak tahu siapa auditor kat sini, siapa tak tahu siapa auditor dekat UK. Baik. Now, maka back dan saya akan buat kesimpulan. Maka kesimpulan-kesimpulan berikut boleh dibuat, ya. Pertama, Felda mengumumkan ia membelanjakan 380 juta ringgit untuk membeli tanah dan menyiapkan Felda House, ya, di alamat 575 North End Road, Wembley, dan Felda House itu dibuka dalam tahun 2015. Tak boleh dispute, ya. Kesimpulan kedua, Felda melalui FIC juga telah menubuhkan sebuah anak syarikat milik penuhnya yang bernama FIC Management Houses Private Limited
untuk mengutip sewa dari unit-unit yang disewakan kepada pelajar-pelajar, dan saya telah tunjukkan memorandum of association, penubuhan hak milik. Saya telah tunjukkan juga accounts dan juga penyata kewangan di audit bahawa dia adalah syarikat yang mengutip sewa daripada unit-unit disewakan. Kesimpulan ketiga, hak milik Felda House ini sebaliknya, walaupun sewa itu dikutip oleh FIC Management Houses, walaupun Felda mengumumkan ia membelanjakan 380 juta untuk menyiapkan Felda House yang menjadi kebanggaan Tan Sri Isor Samad dan Datuk Sri Najib ini, tetapi Pelik bin Ajaib tahun 2000 bila kita semak hak milik minggu lepas, hak milik Felda House ini didaftarkan sekali lagi di atas sebuah syarikat di BVI yang kita tidak ketahui pemiliknya. Nama syarikat ini hampir sama dengan nama anak syarikat Felda yang diisytiharkan di dalam penyata kewangan Felda yang diaudit bagi tahun 2015, tetapi ini adalah syarikat yang berlainan kerana ia ditubuhkan di BVI dan ia merahsiakan pemiliknya, dan kalau pemiliknya tidak mendedahkan dan menunjukkan bukti saham dan sebagainya, sampai kiamat kita tak tahu siapa sebenarnya pemilik syarikat ini. Kesimpulan yang keempat, Felda House telah pun digadaikan pula ke sebuah bank yang bernama Bangkok Bank Public Company, tetapi sekali lagi Pelik bin Ajaib, perjanjian itu tidak pula di antara syarikat BVI itu dengan Bangkok Bank kerana pemilik Felda House itu adalah syarikat BVI. Kali ini perjanjian itu pula di antara anak syarikat milik penuh Felda iaitu FIC Management Houses dengan bank tadi bagi jumlah yang kita jangkakan bernilai 60 juta ringgit ataupun 10 juta pounds, iaitu jumlah yang kecil untuk membiayai satu projek. Bulan kelima ialah pinjaman 60 juta ringgit itu apabila kita semak pula di dalam penyata kewangan FIC Management Houses yang telah diaudit yang terkini bagi tahun 2016. Tidak ada apa-apa pinjaman yang ditunjukkan, sedangkan perjanjian pinjaman dengan bank menunjukkan FIC Management Houses bertanggungjawab dan ada liability untuk menanggung hutang itu, dan kalau dia tak boleh bayar maka segala asetnya, segala termasuklah Felda House yang bukan milik dia, dan over and above that kalau tak boleh bayar lagi, asetnya dan juga aset Felda sebagai syarikat induk boleh dituntut oleh bank. Lima kesimpulan. Saya yakin kanak-kanak yang sekolah pun boleh membuat kesimpulan bahawa kesemua ini adalah kerja gila yang menimbulkan terlalu banyak keraguan. Tak perlu nak terangkan lagi. Semua orang boleh tunjuk benda ini. Soalan-soalan ini soalan yang semua orang boleh tanya dan tidak perlukan untuk jadi auditor ataupun untuk jadi cerdik macam Dato' Ahmad Maslan ataupun Tan Sri Syari. Semua perlu tanya soalan common sense yang basic begini. Siapa yang dapat 60 juta? Siapa yang pergi pinjam 10 juta pounds, 60 juta ringgit ini yang terlalu kecil untuk buat apa-apa projek by any standard tetapi besar untuk orang persorangan? Siapa pergi pinjam 60 juta ringgit ini? Kenapa perlu pinjam 60 juta ringgit sedangkan Felda bayar sepenuhnya kos untuk menyiapkan Felda House? Dan itu diumumkan secara besar-besaran. Dah habis semua. Habis kenapa pula pergi pinjam 10 juta pounds? Clearly that 10 juta pounds, when it doesn't appear anywhere officially, saya syak benda ni ada orang klepet pergi ambil buat duit joli lah. Kan? Kenapa hak milik Felda House didaftarkan di atas nama syarikat BVI yang pemiliknya adalah rahsia? Kenapa perlu rahsiakan? Kenapa tak daftarkan atas di UK ke, di Malaysia ke? Kenapa perlu ada satu syarikat yang namanya sama untuk mengelirukan tetapi dia hak miliknya adalah di BVI? Siapa pemilik sebenar syarikat BVI ini
Dan adakah dia yang telah mengambil 60 juta ringgit yang dipinjam dan digadaikan dengan bank, kemudian yang meminjam itu pula anak syarikat Felda? Dan akhir sekali, siapa sebenarnya yang memiliki hartanah Felda House ini? Ya? Saya berharap Tan Sri Syahrir tidak lagi memberi jawapan yang tak ada kelas. Orang tanya soalan serius yang pasal wang rakyat, dia jawab saya tak tidur. Memang saya tak tidur lah, tapi paling kurang saya tak tidur, saya buat kerja. Dan dia pun jawab pula saya tertidur. Dan macam-macam lagi. Ya. Saya soal tidur ni, kesuka saya lah, saya nak tidur ke tak tidur. Cuma saya nak sihatkan Tan Sri Syahrir Samad dan pimpinan Felda supaya malam ini jangan tidur. Jangan tidur malam ini kerana saudara-saudara dibayar gaji. Jadi sila jangan tidur untuk cari jawapan kepada soalan-soalan yang saya timbulkan tadi, kerana segala keraguan tadi perlulah dijawab. Bukan saya saja, semua orang nak tahu jawapan-jawapan ini. Kerana kalau tidak ada jawapan yang munasabah, dan kalau tidak ada diberikan maklumat yang kita nak tahu mengenai siapa sebenarnya syarikat, pemilik syarikat BVI itu, siapa yang pinjam duit 60 juta pergi gadai harta Felda yang harga 300 juta lebih ini, kemudian ambil pula syarikat Felda untuk ambil pinjaman tapi duit itu entah ke mana. Kita nak tahu siapa yang di belakang itu. Dan kalau Felda ataupun pimpinan UMNO Barisan Nasional masih lagi bagi soalan jawapan yang bukan-bukan, maka tindakan saya yang seterusnya ialah untuk membuat laporan polis di bawah pelbagai akta yang telah pun dipecah ataupun dilanggar. Akta pengubahan wang, akta syarikat, kanun kesesaan, segala jenis, you name it. Kerana pilihan raya dah dekat, insyaAllah 4-5 bulan daripada sekarang, saya nak pastikan bahawa ada rekod pinjaman laporan mengenai perkara ini. Sekarang mungkin mereka boleh buat lawak ke apa, 5-6 bulan daripada sekarang kita buka balik dan mereka kena jawab satu per satu soalan-soalan ini. Jadi insyaAllah jumpa lagi. Share seberapa banyak, saya rasa kita masih lagi akan ada masalah kerana ada kemungkinan besar ia tidak disiarkan lagi oleh media kerana mungkin atas serious the you know, the gravity of the so-called accusation. I'm doubtful that it will be published yet again. Jadi saya berharap dan juga bergantung kepada saudara-saudari rakyat Malaysia biasa untuk share di Facebook, di Twitter, di blog saya, dan sebarkan di dalam WhatsApp seberapa banyak. Kita nak tengok lama mana dia boleh diam ataupun dia boleh bagi jawapan bangang, kerana I can go on for another 2 weeks. Ada bahan yang cukup untuk 2 minggu akan datang. Jadi terima kasih banyak-banyak. I'm very late to send my son. InsyaAllah jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Selamat petang. Jumpa lagi esok.